Al-Mursyid Al-Am Fakti Pas. Yang berhormat Ayanda Tuan Guru Datuk Sri Haji Ahmad Haji Awang Presiden Pas. Yang amat berhormat Datuk Haji Ahmad bin Yaakob Menteri Besar Kelantan Timbalan Al-Mursyid Al-Am Pas. Seluruh pemimpin PAS, para tetamu, seterusnya sidang hadirin hadirat tuan-tuan, para peserta himpunan PAS Taping yang dirahmati Allah. Saya hilang kata-kata. Saya gembira dengan perhimpunan ini dan saya tahu bahawa tuan-tuan semua gembira dengan perhimpunan ini. Marilah kita berkongsi kebahagiaan, kegembiraan kita ini dengan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bahwa Allah Taala telah menyatukan niat kita daripada Perlis sampai ke Johor, Sabah dan Sarawak, sehinggalah anak-anak, rakyat di seluruh negeri Kelantan berhimpun dengan satu niat, iaitu datang untuk memberitahu pimpinan di atas, memberitahu Tuan Presiden, memberitahu Al-Mursyid Al-Am bahawa kami semua istiqamah di jalan Allah, insyaAllah. Secara ringkasnya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua, kepada Al-Mursyid Al-Am, kepada Tuan Presiden, kepada Majlis Syura, kepada Ahli Jantan Kuasa PAS Pusat yang menjadi sumber kekuatan kami pihak Urusir untuk melaksanakan program ini. Terima kasih kepada sahabat-sahabat usia program Jawatan Kuasa Induk, Jawatan Kuasa Pelaksana, Jawatan Kuasa Teknika. Saya ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan semua yang telah bersatu hati bekerja semenjak lebih sebulan yang lepas. Juga terima kasih yang amat besar kepada Kerajaan Negeri Kelantan, kepada PAS Kelantan, kepada terutama sekali kepada sayap-sayap parti yang gigih, Jabatan Aman, Brigit Muslimat, sahabat-sahabat kawan-kawan ARC, seluruh sukarelawan yang mengambil bahagian. Terima kasih kepada saudara semua dan akhir sekali ingin saya melahirkan rasa yakin saya, kalaulah Allah Ta'ala mengizinkan Ayanda melihat perhimpunan ini, sudah pasti dia gembira melihat PAS yang kukuh barisannya, melihat PAS yang bersatu, melihat PAS yang berukhuwah, dan melihat PAS yang gigih istiqamah menuju kemenangan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih di atas ucapan sebentar tadi. Dan agenda berikutnya, saudara, himpunan PAS Taping pastinya tidak pernah melupakan satu agenda yang sangat penting kepada semua untuk yang hadir pada malam ini dapat memberikan bakti semaksimum mungkin kepada perjuangan Islam yang kita dakwahi. Dengan itu, saya melancarkan derma jihad fisabilillah untuk saudara-saudara memberikan sumbangan sebanyak mungkin kepada himpunan PAS Taping pada malam ini, bagi kita menggerakkan berbagai aktiviti amat Islami oleh Parti Islam se-Malaysia PAS. Saya telah dimaklumkan dan telah pun saya umumkan tadi bahawa perhimpunan kita pada malam ini lebih daripada 100,000 orang. Dan jika sekiranya itulah jumlah kehadiran, saya percaya paling minimal pungutan kita pada malam ini sempena meraih 25 tahun kerajaan PAS di Kelantan akan mencecah RM500,000 pada malam ini, insyaAllah. Jadi saya persilakan petugas-petugas untuk bertemu dengan semua yang hadir untuk memungut dan mengutip derma pada hadirin pada malam ini. Dipersilakan. Saya beri masa beberapa minit untuk petugas-petugas